Ye. Allah Akbar, bertadah yang itu pula. Dua-dua kan? Dah dah, keluar mati. Ni B clear tau. Allah. Aku tahu. Boleh leak. Coin kita basok. Flag taken. Aku dah kill satu. Oh, almost off. Flag return. Dah kill bilang lah. Kau dia cari lagi tak? Aku cakap dah mati ke kira. Tak perasan. Abi ya pun tak masuk. Wah. Flag captured. Flag dropped. Double kill. Headshot. Mepek sah ni launcher. Dia nampak. Kita alah, hai. Sakailah dia ni. Kau letak tembok kat B top boleh? Ha? Okay. Aku tak ke jauh lah, aku duduk sini lah. Aku memang pecah, aku letak. Serius lah. Nah, dah masuk ni. Headshot. Double kill. Time habis tu. Maybe. Buat tu DC. Flag taken, objective failed.
Belum. Apalah. Oh, aku main baru. Masih hari main baru. Apa baru? Nabi dah. 2 point. 58. 58. 59. Point flag. Lagi 20 je menang. Aduh lah. Botong spin kan kena sama pun. Apalah, aku out discord lah. Mainlah dua orang. Jangan ramah cakap tu. Kita boleh main sama-sama. Double kill. 65 dah. Sebab poin kita orang makin tinggi, poin kau pula makin lama tinggi kau. Susah nak kena. Dah, biar. Sabar. Dah. Ya. Sabar lah, babi.